TV KPM Assalamualaikum dan selamat pagi anda sedang menyaksikan teras di Didik TV KPM. Kita berjumpa lagi seperti biasa terus setia bersama-sama dengan saya dan suka saya nak ingatkan walau di mana pun kita berada sentiasa membudayakan norma baharu kita perlu jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter pemakaian pelitup muka macam saya pakai ini eh, walau mana uh, di mana pun kita berada kita keluar saja ke tempat awam dan juga kerap sanitasi tangan. Ha, ini untuk sama -sama Sebagai langkah, kita nak memutuskan rantaian penularan wabak COVID-19. Baik, untuk hari ini, pendidikan kesihatan dan pendidikan muzik tahap dua. Dengan topik kita tiada, stres kan? Aa, so, siapa yang akan bersama-sama dengan kita pada pagi ini? Jom, sama-sama kita saksikan profil guru yang telah pun disediakan. Itu dia segak bergaya Cikgu Zul Hasbi daripada Dungun Tengganu. Ganu kita, Cikgu. Ganu kita. Ganu kita, boh. Ha, pada pagi ini dapat bersama-sama dengan kita. Dan, alhamdulillah. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih Kerana sudi bersama kita pada pagi ini untuk sama-sama kita nak uh, sharing is caring, is loving. Ha, kan? Betul. Kita Betul. nak berkongsi, tiada konflik, tiada, tiada stres, stres antara kita. Baik, Cikgu. Seperti biasa, Walau di mana pun kita berada, sekarang kita berada dalam suasana pandemik COVID-19. Kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu. Sekarang ini saya dan cikgu, kami dah menjaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter seperti mana saranan aa, pihak kerajaan dan kita dah pakai pelitup muka cikgu. Dan sekarang ini cikgu, saya nak bawa cikgu ke meja keramat saya cikgu. Boleh, silakan. Aa, ini untuk kita nak sanitasi tangan kita dengan cecair pembasmi. kuman. Okay. Silakan cikgu. Terima kasih itu dia. Ha, ini sangat penting eh untuk kita nak uh, membasmi kuman kan. Ha, mungkin kita tak sedar Cikgu apa yang kita sentuh dan apa yang kita pegang. So kena kerap sanitasi tangan ataupun basuh tangan kita. Baik, bila mana kita dah sanitize tangan kita Cikgu, kita dah jaga penjarakan fizikal, kita boleh buka face mask kita Cikgu. Alright dan kepada anda mungkin yang pakai face mask macam ni make sure jangan ulang pakai. Contoh hari ni pakai simpan, esok nak pakai balik jangan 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 eh. Buang saja di tempat yang betul dan pakai yang baru. Ini sama-sama kita nak menjaga kesihatan kita cikgu. Baik cikgu, kita tak nak melengahkan masa sebab kita takkan berdua cikgu. Sebab betul. kita akan ada juga rakan-rakan kita betul. daripada Sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Terengganu, ha, kita nak panggil adik-adik kita bersama-sama dengan kita ke studio Walaupun tidak secara realiti cikgu, kita berjumpa secara maya bukan secara fantasi Baik, hai adik-adik Assalamualaikum, apa khabar? Boleh uh, unmute mic, kita nak dengar suara-suara comel daripada SK Bukit Besi, Terengganu Adik-adik, apa khabar? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. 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 Masya Allah. Waalaikumsalam. So cute <laughs> lah adik-adik kita ni. Baik, boleh tak kita nak berkenalan dengan adik-adik semua? Siapa yang siapa yang nak mula dulu? Perkenalkan diri. Ada Aa, tak? Okey, kita silakan Widat Ardini Saufa. Ha, nampak semangat adik kita ni. Assalamualaikum. Nama saya Ida Ardini binti Safa mm -hmm. dari Sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Ya. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Alright, kita seterusnya dengan adik yang seterusnya. Mungkin Ahmad Qaid Zakwan, silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Saya Ahmad Qaid Zakwan Cik Ahmad Farhan dari Sekolah Kemusaha Bukit Rusi. Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Baik, kita teruskan dengan adik kita yang seterusnya. Syarifah Putri Sorfina. Silakan adik Syarifah. Assalamualaikum, Cikgu. Nama Assalamualaikum. saya Syarifah Putri Sorfina binti saya Asmawi. Saya dari Sekolah Kebangsaan Bukit Bersih. Selamat pagi, cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Terima kasih, Syarifah. Okey, kita teruskan dengan adik kita yang seterusnya, Muhammad Akif. Silakan, adik Akif. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nama saya Muhammad Khalif Akif. Nama saya Muhammad... Khalif Akif bin Muhammad Syukri Ya. Saya dari Sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Apa khabar cikgu? Sehat cikgu sihat? alhamdulillah alhamdulillah masya-Allah cute lah adik, -adik kita ni <laughs> baik. Seterusnya kita persilakan adik Muhammad Wazir. Silakan Wazir. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Adik saya Muhammad Wazir bin Cik Azri dari Sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi. Okey, the last one kita persilakan adik Nur Wadiha Zahra. Assalamualaikum cikgu. Nama saya Nur Wadiha Zahra binti Teatli dari Sekolah Kebangsaan Bukit Besi. Selamat pagi cikgu. Selamat pagi. Selamat pagi tu dia adik-adik comel kita cikgu. Betul. Tu. Suara bertenaga dan suara semuanya ceria-ceria. Betul. Ah ha, nak, nak bersama dengan cikgu kita dan yang paling penting tengok dia orang tak ada stres cikgu betul tak ada stres uh, so dan kalau kita tengok topik kita berkenaan dengan tiada konflik dan tiada stres tapi sebelum tu cikgu suka snek ingatkan ataupun nak umumkan ataupun nak maklumkan kepada anda semua yang mana uh, tema sambutan hari guru hashtag #terima kasih cikgu kita pada tahun ini berguru demi ilmu bina generasi baharu pada saya words yang sangat uh, message ini sangat padat dan juga uh, sangat uh, orang kata apa memberi kesan akan uh, untuk pelajar-pelajar kita nak membesar menjadi pewaris negara masa akan datang baik. Uh, okey cikgu. Kalau mungkin boleh saya nak tahu juga daripada cikgu, apa sebenarnya yang ditekankan dalam pendidikan kesihatan dan pendidikan muzik tahap 2 ni khusus topik kita adalah tiada konflik dan tiada stres cikgu. Okay. Terima kasih kita ucapkan kepada Azhar. Sama -sama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua anak-anak murid cikgu yang berada di atas talian yep. dan juga anak-anak murid cikgu yang berada di rumah. Syukur alhamdulillah kita bersiaran pada hari ini dapat jumpa muka anak-anak murid cikgu semua dalam keadaan yang senyum hari ini dengan tajuk kita tiada konflik tiada stres. Yeah. Semua orang pernah melalui stres betul mm -hmm. tak Azhar? Betul Tetapi cikgu. bila kita ni bijak mengurus stres bermakna masalah ini akan dapat kita atasi. Yeah. Seperti tajuk kita pada hari ini tiada konflik dan tiada stres. Ya. Yeah. Hasil pembelajaran kita pada hari ini terdapat mm -hmm. tiga objektif yang kita akan belajar. Mm -hmm. Yang pertama adalah tentang menyatakan maksud konflik dengan stres. Yep. Yang kedua, anak-anak murid cikgu nanti akan dapat kenal pasti punca yep. konflik dan juga stres dalam diri mereka. Mm -hmm. Dan akhir sekali, bila dah tahu konflik dengan stres tu macam mana, macam mana cara mereka nak mengurus konflik dengan stres dalam diri mereka. Itu Jadi dia. kita ni seperti saya kata tadi takkan lari daripada covid dengan stres walaupun kita tengok wajah-wajah anak-anak kita yang berada di uh, Google Meet ketika ini ya. ceria Pasti mereka ada stres, mereka masing-masing. Ya. Mm. Azhar pernah ada stres? Ada Cikgu. Pernah ada stres ada, Azhar. Cikgu. Tetapi pernah. kita bijak mengurus. Ya. Tadi kita boleh ceria pada hari ini, betul tak saya? Itu Azhar? dia. Saya oh. bersama dengan Cikgu tengok muka Cikgu hilang stres saya, Cikgu. Sebab Cikgu suka senyum dan ceria dan itu memberi aura positif kepada saya. Baik, Cikgu. Dalam masa yang sama Cikgu itu pandangan daripada Cikgu. Kita okay. nak tahu juga pandangan daripada rakan-rakan ataupun adik-adik uh, kita berkenaan dengan uh, topik kita tiada konflik, tiada stres ini. Jom sama-sama kita saksikan video ini. Pada pendapat saya, topik ini menarik kerana kawan-kawan yang sama usia dan sebaya seperti saya perlu tahu dan bijak mengurus stres kerana suatu hari nanti kami akan meningkat dewasa menjadi remaja. Yang memerlukan kami memiliki pengetahuan dan pengalaman untuk menangani stres dalam kehidupan ini. Pada pendapat saya, topik ini menarik kerana menyentuh isu semasa yang sering berlaku dalam kalangan kita iaitu konflik dan stres. Melalui perkongsian topik ini, saya dapat mengetahui punca, kesan dan cara untuk menangani stres dalam kehidupan tidak akan lari daripada stres Tetapi orang yang bijak mengurus stres adalah orang yang hebat Pada pendapat saya, topik ini menarik kerana Saya dapat belajar cara mengurus konflik dan stres dalam diri saya Melalui teknik-teknik mengurus diri yang berkesan Sampai itu, saya dapat mempelajari ilmu baru yang mungkin saya tidak perolehi semasa berada di dalam kelas. Itu dia pandangan daripada adik-adik kita berkenaan dengan uh, konflik dan juga stres ini, Cikgu. Dan kalau kita tengok juga, kalau kita recap, Cikgu, uh, bermula daripada PKP tahun lepas lagi, bermula 18 Mac uh, e. 2020 sampai ke hari ini. Kalau kita data statistik yang dikeluarkan, rata-rata ramai rakyat Malaysia yang mengalami depression sehingga ataupun uh, mengalami anxiety eh, dalam diri mereka sendiri sehingga akan menyebab ada yang sampai mengambil pendekatan untuk membunuh diri dan sebagainya. Jadi oh. so, mungkin, Cikgu, kita nak teruskan sesi kelas dan uh, pembelajaran kita pada pagi ini saya pun nak tahu juga bagaimana saya boleh urus ataupun susun uh, nak menangani uh, stres dalam diri saya Cikgu. Okey boleh. Cikgu. Okay, kita teruskan Terima kasih kepada Azhar yep. Jadi sebelum kita masuk kepada lebih lanjut tentang konflik dengan stres mm -hmm. kita mesti tahu apa itu sebenarnya konflik yep. Jadi kita akan mempelajari tentang maksud konflik itu Konflik itu, okey saya nak tanya kepada adik-adik anak-anak murid saya yang ada di Google Meet ketika ini, yep. mungkin ada siapa boleh kongsikan dengan cikgu apa yang anda mungkin faham tentang konflik terlebih dahulu untuk pengetahuan sedia ada anda. Siapa boleh kongsikan dengan cikgu? Siapa nak kongsikan? Ho. Oh, Okey, silakan boot, boot, boot. Wazir. Okay. silakan Wazir. Baguslah anak murid cikgu ni. Okey, boleh unmute mic. Alright. Keadaan rasa tidak puas hati. Oh, rasa tak puas hati. Wazir, pernah tak rasa tak puas hati, Wazir? Pernah, Cikgu. Awak tak puas hati dengan siapa, Wazir? <laughs> saya berasa tidak puas hati kepada kawan-kawan saya. Oh, oh, tak puas hati dengan kawan-kawan. Tapi sekarang ni dah berbaik tak dengan kawan-kawan awak? Sudah. Sudah, Ay, bagus. Itu cara yang terbaik kita. Terima kasih, Wazir. Seterusnya, mungkin ada siapa-siapa lagi... Anak-anak murid cikgu boleh kongsi dengan cikgu Apa okay. yang anda faham tentang okay. konflik Siapa boleh? Okay, ah, Widat, angkat silakan. tangan tu Widat semangat okay. Widat pagi ni Silakan Widat Assalamualaikum cikgu Waalaikumsalam Keinginan tidak dapat dipenuhi Keinginan yang tak dapat dipenuhi Boleh berlaku konflik dalam diri Pernah tak awak rasa benda awak nak Tapi awak tak dapat Widat? Nah. Pernah Apa benda? Apa yang awak nak sangat tu? Boleh kongsi dengan cikgu? Saya saya sebenarnya mahukan kereta kontrol oh. tetapi keinginan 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 itu tidak dapat Oh, dia. tak apa. Tak dapat kereta mungkin, kontrol. Oh, dia nak kereta kontrol. Mm -hmm. Tak apa Widat, mungkin pada waktu tersebut kita tak dapat. Nanti bila Widat dah besar nanti boleh beli kereta sendiri lagi Widat. Tak payah beli kereta kontrol Widat kan. Boleh kontrol Widak, kan? sendiri. Boleh kontrol sendiri. <laughs> okay. Ah, yeah. Itu pandangan daripada anak-anak murid kita tadi mm -hmm. tentang konflik mm -hmm. yang mereka faham. Yeah. Jadi konflik ni sebenarnya satu keadaan yang rasa kita dalam diri kita rasa tak puas hati. Mm -hmm. Lepas tu bila tak puas hati, kita rasa keinginan kita tak dapat dipenuhi. Kita mm -hmm. nak buat perkara ni tapi kita tak dapat. Yeah. Okey, seterusnya berlaku perselisihan faham dengan sama ada keluarga kita ataupun dengan kawan-kawan kita. Mm -hmm. So, uh, kita akan rasa konflik itu wujud dalam diri. Yeah. Bertentangan pendapat dengan rakan itu perkara biasa. Yeah. Tapi bagaimana cara kita mengurus? Kita akan ulas dalam sesi kita pada hari ini. Yeah. Dan juga sikap mementingkan diri sendiri. Mm -hmm. So secara umumnya boleh kita ringkaskan konflik ni adalah kalau uh, tak ada konflik maka takkan ada stres. Yeah. Jadi bila konflik ini ada, dia wujud apabila kita rasa tak puas hati. Mm -hmm. Mungkin kita nak mengemukakan satu perkara, pendapat mm -hmm. tetapi pada masa yang sama bertentangan dengan apa yang mereka fikirkan. Ya. Yeah. Benda itu adalah satu konflik. So kita memang akan berhadapan dengan konflik. Berhadapan mm -hmm. dengan konflik? baru-baru uh, ini saya kongsikan seperti yang Azhar pernah bagi tahu ya. bila dalam keadaan pandemik, you know anak-anak hmm. murid kita semua berada dekat rumah hmm. so mereka berada dalam satu konflik di mana ya. virus yang mereka tak nampak depan mata ni telah menyebabkan mereka berada dekat rumah ya. tetapi anak-anak murid ini dia positif kenapa hmm. dia positif Walaupun berada di rumah Mereka tetap boleh belajar Lebih-lebih lagi Kita ada didik TV ini Mereka boleh akses pada bila-bila masa yeah. Dengan menonton di channel kita pada hari ini mm -hmm. Seterusnya Kita akan masuk kepada Stres pula mm -hmm. Jadi siapa anak-anak muda cikgu Boleh kongsi dengan cikgu tentang stres Itulah. Siapa yang nak kongsikan? Sila, siapa nak kongsi? Kak Kaid, Silakan kaed. Silakan. Kaid Zakuan Silakan Mas Cikgu Cemas. Kata. Oh, cemas. cemas. Ah, -ah. ah, cemas. Kait pernah tak rasa cemas? Pernah, cikgu. Waktu bila saya uh, kait rasa cemas tu? Boleh cikgu tahu? Saya berasa cemas apabila saya terlupa apa yang perlu saya buat. Ha, terlupa nak buat apa kait jadi cemas. Bagus. Bermakna kait betul-betul bersedia dengan yeah. apa yang kait nak buat, betul? betul? Ada orang benda lupa dia buat tak tahu je. Dia buat tak Tapi, tahu, dia buat indah dia, indah dia cemas cikgu. bila dia lupa. Bagus, yeah. kait terbaik. Itulah. Seterusnya, siapa lagi nak kongsi dengan cikgu? Okey, silakan. Wadiha. Wadiha Zahra. Silakan. Sedap nama ni. Mhm. Mm fikiran terganggu. Oh, fikiran Pikiran terganggu. terganggu. Wadiha pernah rasa fikiran terganggu? Pernah, pernah cikgu. Pernah. Waktu bila Wadiha? Bila apabila menerima kerja yang banyak dalam satu masa. Wah, pernah tak Wadiha terima kerja yang sangat banyak tu Wadiha? Pernah? Wah, okey. Bagus Wadiha. Bila Wadiha boleh menerima masalah tersebut, uh -huh. Wadiha akan kongsikan dengan cikgu selepas ini bagaimana Wadiha nak mengatasi stres Wadiha tersebut. Uh -huh. Okey, lagi. Siapa lagi anak murid cikgu boleh kongsikan? Silakan. Ya. Itu dia, akif. akif. Silakan, Akif. Resah, cikgu. Resah. resah? Oh, resah. Saya pernah rasa resah. Huh? Apabila saya ingin membuat saya pernah saya pernah rasa berat cikgu apabila saya ingin membuat sesuatu tetapi uh, tidak dapat membuat pada waktu tersebut. Okey okay. bagus Khalif. Akif, dia nak buat time tu tapi tak dapat. Tak, tak dapat. Jadi dia rasa resah. Mm -hmm. Mungkin masa tu saja boleh dia buat benda tu tapi yeah. selepas tu dia tak boleh dah. Mm -hmm. Okey bagus. Mm -hmm. Okey seterusnya siapa lagi boleh kongsikan dengan saya? Ya. Yeah. Okey, Sharifah. Sharifah Putri Sorfina. Silakan. Itu dia. Silakan. Tegang, cikgu. Tegang. Tegang, Tegang, Tegang apa, Sorfina? Boleh cerita dengan cikgu? Ya. Yeah. Saya pernah berasa tegang. kawan baik saya sendiri tidak mahu mendengar nasihat saya sedangkan nasihat itu ialah nasihat yang bagus. Oh, begitu. Hmm. Maksudnya teng tengok eh anak-anak hmm. murid semua apabila kawan kita ni tadi dia nak bagi nasihat kepada kawan dia yang hmm. seorang lagi tapi mungkin pandangan dia tidak diterima. ...menyebabkan dia rasa tegang. Seolah-olah so, macam apa yang saya kata awak tak nak dengar. Aa. Jadi berlaku stres di situ. Yeah. Very good. Baik, Cikgu. Oh, yes. Kita dah dapat dengar daripada pelajar-pelajar kita... Betul. ...berkenaan dengan maksud ataupun kefahaman kita... ...berkenaan dengan stres. Jadi lagi kita nak tahu daripada Cikgu pula... Okay. ...kan secara detail adakah tepat apa yang disampaikan oleh... ...adik-adik ataupun anak-anak kita ini. Tapi kita dah berhenti rehat seketika, Cikgu. Jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Terus di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi. Baik, uh, kita masih bersama dengan Cikgu Muhammad Zul Hazmi Majeni, Pegawai Perkhidmatan Pendidikan ataupun Guru Akademik SK Bukit Besi Terengganu. Uh, suka saya ingat kepada anda semua, jangan lupa untuk terus membudayakan norma baru walaupun di mana pun kita berada, penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter, sanitasi tangan dan juga memakai pelitup muka bila mana berada di tempat awam. Baik Cikgu, sebelum kita nak tahu daripada Cikgu berkenaan dengan maksud ataupun uh, definisi si stres itu sendiri kita nak tengok dulu cikgu ada satu video yang disediakan simulasi tangani stres jom sama-sama kita saksikan video ini assalamualaikum dayo nak pernah awak ni menyangka awak macam ada masalah saja. Kalau awak ada masalah, awak boleh beritahu kepada kami Sebenarnya, saya tak tahu macam mana nak kenakan masa stres ini Oh, saya, oh, saya dah tak rasa kaya dengan masalah itu Itu dia pandai adik-adik kita berlakon ni cikgu ya. <laughs> uh, tapi dalam video ni kalau kita tengok suasana hujan sangat lebat betul, cikgu. Betul betul. Dan mungkin cikgu kita nak tahu juga sebenarnya apa yang uh, ditekankan dalam dalam uh, video tadi cikgu. Okey. Mm -hmm. uh, apa yang kita dapat lihat daripada tayangan video tu tadi yep. menunjukkan ada seorang murid dalam mm -hmm. keadaan dia sebenarnya sedang stres. Yep. So kalau kita lihat stres itu dia ada empat perkara ini mm -hmm. antaranya dan nampak paling ketara pada dia adalah fikiran dia terganggu yeah. sebab tu siap pegang kepala dok geleng-geleng-geleng kepala <laughs> lagi tu sebab fikirannya terganggu yeah. jadi bila fikirannya terganggu bila kita berada di institusi sekolah mm -hmm. kita ada pembimbing rakan sebaya yeah. yang menggunakan baju berwarna ungu tu tadi mm -hmm. dan juga kita ada pengawas sekolah jadi mereka inilah menjadi orang yang boleh dipercayai di sekolah mm -hmm. tetapi mereka bukan untuk menyelesaikan masalah mm -hmm. mereka boleh menjadi pembimbing kepada rakan-rakan mereka yeah. dan sekiranya ada stres yang berlaku dalam kalangan murid-murid ini mereka inilah yang akan membawa untuk berjumpa dengan pihak yang lebih bertauliah iaitu guru-guru yeah. kita. Mm -hmm. Seperti dalam situasi itu tadi kita ada guru bimbingan dan kaunseling. Yeah. Memang bidang dia mm -hmm. untuk menasihati dan memberi bimbingan kepada anak-anak mereka. Yeah. Jadi apa yang dikatakan oleh anak-anak murid kita tadi sebelum waktu rehat tadi mengatakan bahawa stres itu terdiri daripada resah, cemas, tegang fikiran terganggu adalah betul hmm, itulah itulah ya. sebenarnya yang kita masukkan sebagai stres itu dia baik okey mm -hmm. seterusnya ya, kita juga perlu tahu bahawa sekiranya stres ini berlaku dalam diri kita kita paling penting sekali kena bijak mengurus stres tersebut ha paling paling penting bijak mengurus stres mm -hmm. saya nampak ada seorang murid kita sedang mengangkat tangan ketika ini okey wazir ah okay. wazir. wazir ya Silakan wazir, wazir. Cikgu, boleh saya tanya satu soalan? Boleh, ini? silakan Wazir. Cikgu berbesar hati, silakan. Cikgu, elokkah kita menyimpan stres itu dengan terlalu lama? Ha, elok ke tak simpan stres itu lama-lama? Ha. Sebab kadang-kadang mungkin rasa takut nak luar. Takut kah. nak luar. Betul yes, tu. Yes, Terima yes. kasih Wazir kerana bertanyakan soalan yang bagi cikgu, sangat-sangat bernas dan sangat bagus untuk kita kupas ya. pada hari ini. Mm -hmm. Stres itu dari sudut yang kita pandang tadi, satu sudut yang negatif. Ya. Bermakna kalau kita simpan dia terlalu lama, ini yang kita kata tadi. Sekiranya tidak dikawal atau tidak diurus dengan bijak, memberi kesan buruk kepada kesihatan mental, ya. fizikal dan juga sosial. Mm -hmm. Sekiranya awak ada masalah dalam diri awak, Awak mungkin nak bersendirian. Ya. Bila bersendirian, hubungan boleh menjadi regang. Mm -hmm. So hubungan sosial kita dengan orang di sekeliling kita akan berlaku. Ya. Jadi sebab tu kita paling penting sekali kita mengurus stres itu hendaklah mengurusnya dengan bijak. Tahniah wazir, terima ya, kasih wazir atas soalan yang dikemukakan itu tadi. Ya. Seterusnya, mm -hmm. kita masuk pula kepada bagaimana konflik dengan stres ini boleh berlaku dan ianya memberi kesan kepada kehidupan kita. Ya. Bila kita fikir ada konflik maka adanya stres. Ya. Bila tak ada konflik maka tak ada, tak ada stres. Begitu. Tapi sekiranya ia berlaku juga dalam kehidupan kita, bagaimana kita nak menanganinya, bagaimana ia beri kesan, kita akan lihat selepas ini. Ya. Itu dia. Okay. okay, Ini dia contoh punca konflik yang berlaku. Yeah. Okey, anak-anak murid cikgu yang berada dekat atas talian ketika ini, mungkin siapa-siapa boleh bagi tahu dengan cikgu contoh-contoh punca konflik? Silakan. Okey, itu dia. Faiz, okay. kita nak mula dengan Ahmad Faiz Zakwan. Faiz ha. ha. Zakwan, silakan. Silakan. Bagus pelajar-pelajar cikgu ni. Semua berlumba-lumba. Ah, <laughs> masya-Allah. Ha, Pers persaingan. Ah, persaingan. Okey, yep. antara punca konflik boleh berlaku apabila wujudnya rasa persaingan. Mm -hmm. uh, Zakwan, pernah tak awak rasa nak bersaing dengan kawan awak? Mm -hmm. Pernah, cikgu. Pernah, okey. Bagaimana awak bersaing dengan kawan awak? Bersaing secara baik ataupun awak bersaing secara negatif? Hmm, tidak. Di dalam, contohnya, di dalam perlombaan mentas desa. Okey. Saya saya akan merebut dengan kawan saya untuk dapat tempat pertama. Okey. Okey. Okey, maksudnya mm -hmm. awak berusaha apabila ada satu perlumbaan, awak berlumba dengan kawan awak, dia berusaha nak mengalahkan kawan dia nak dapat tempat yang pertama. Yeah. So itu kita kenali dia sebagai Uh, persaingan Yes, persaingan yang wujud mm -hmm. Dan stres ini Dia terbahagi kepada dua yeah. Azhar mm -hmm. Satu stres yang positif Kita yeah. panggil eustress, mm -hmm. Dan satu lagi stres yang negatif Kita ah. panggil distress So dalam konsep Ahmad Kaizakuan tadi yeah. Dia adalah stres yang positif okay. Sebab dia nak bersaing Nak mengalahkan kawan dia mm -hmm. Very good Terima kasih Ahmad Kaizakuan Selalu, selalu kita dengar cikgu Stres yang tak baik Cikgu Betul. Kan? Mungkin stres yang negatif Rupanya Betul. ada juga stres yang positif Betul. Yang uh, sentiasa berlakulah Dalam kehidupan kita Betul tu. Saya kongsikan satu juga. kepada Azhar Silakan cikgu saya pernah melalui satu situasi Azhar. Mm -hmm. Ada seorang murid saya dia masuk pertandingan laungan azan. Oh okey. Okay. Apabila dia tengah melauangkan azan tersebut tiba-tiba yeah. dia menitik kain mata. Mm -hmm. Saya tanya kepada dia kenapa awak menangis selepas mm -hmm. itu. Dia kata, "Cikgu, sebenarnya dalam hati saya saya pernah bercita-cita saya nak laungkan azan bunyi dia sama macam bunyi dekat Ma Madinah uh, ataupun di Mekah. Yeah. Bermaksud dia mempunyai rasa nak bersaing, mm -hmm. nak dapat bunyi sama seperti itu, ah, tapi dia okay. tak mampu nak buat. Yeah. Tapi itu satu semangat untuk dia yeah. berusaha lagi selepas itu. Mm -hmm. Okey. Seterusnya, mm. siapa lagi boleh kongsikan dengan cikgu? Yep. Silakan. Okey, wazir silakan. wazir silakan. pendapat tidak diterima. Okey, pendapat tidak diterima. Ya. Ini selalu berlaku dalam kalangan masyarakat kita. Ya. Mak ayah ke anak-anak ke kawan-kawan pasti akan ada berlaku pendapat tidak diterima. Ya. Apabila pendapat kita tidak diterima, ya. apa kita buat, Wazir? dia akan mendekatkan diri kepada Tuhan. Wow, hebat Wazir. Bila pendapat tak diterima, dia akan cuba untuk mendekatkan diri kepada Tuhan ya. supaya dia tidak lari jauh daripada yang sepatutnya. Uh -huh. Very good, Abdul Aziz. Uh -huh. Ada orang pendapat tak diterima boleh jadi bergaduh. Betul. Tak oh, boleh jadi bergaduh. Uh -huh. Okey. Seterusnya, siapa boleh kongsi lagi dengan cikgu? Okey, Widat. Ya, silakan. Bidat, silakan. tidak menghormati hak orang lain. Oh, tidak, tidak menghormati, menghormati hak orang lain. orang lain. Kita hidup bermasyarakat. Bila oh. uh, mungkin ada satu perkara yang kita tak puas hati dengan mereka, yep. kita tidak menghormati hak orang lain, boleh berlaku konflik kepada diri kita. Yep. Bagus Widad. Okey, seterusnya siapa lagi? Boleh kongsikan dengan cikgu? Itu dia, Wadiha. Okay. Wadiha Zahra. Silakan, adik Wadiha. Diri mementingkan diri, diri sendiri. Mementingkan diri sendiri. Wadiha, cikgu suka nak tanya ke Wadiha ni. Ya. Wadiha pernah tak rasa mementingkan diri sendiri tu dalam diri Wadiha? Pernahlah. Pernahlah. Oh, Wadiha jawab, pernahlah. <laughs> Okey. Elok tak kita pentingkan diri sendiri Wadiha? Tak no, elok. Tak tapi no. pernah ada landing wadiha. Okey. Samalah juga konsepnya tadi. Yeah. Ada waktunya kita mementingkan diri mungkin <tuk> mungkin atas sebab-sebab yang tertentu. Ada waktunya kita tak boleh pentingkan diri kita. Yeah. Sebab kita hidup ber bersama-sama. Okey. Very good, Wadiha. Tahniah. Yeah. Terima so, kasih, Wadiha. Yang lain lagi? Siapa boleh kongsi? Siapa nak kongsi? Yang belum kongsi lagi? Okey. Sharifah Puteri Sorfina. Silakan. Silakan, Adik Sharifah. <tuk> inginkan kesempurnaan inginkan kesempurnaan ibarat seorang wanita ya. yang inginkan kesempurnaan ah oh, okey pernah ya. awak rasa nak kesempurnaan itu dalam hidup awak pernah ya. okey pernah, si. pernah dapat tak benda tu Kadang-kadang uh, dapat, kadang-kadang tak cinta oh, Okey, kadang-kadang dapat, kadang-kadang tak dapat Itulah yeah. punca yang bawa kepada konflik yeah. Dan akhirnya dia akan jadi stres Very good, punca konflik itu Okey, lagi siapa boleh kongsi dengan saya? Alright, teruskan Siapa nak berkongsi? Akif Akif, silakan Akif Baguslah Akif Keinginan tidak dipenuhi. Cikgu. Keinginan tidak dipenuhi. Keinginan bagus. Tidak dipenuhi. Seperti kita bincangkan uh -huh. tadi, kita nak nakkan sesuatu tapi kita tak dapat. So itu Keinginan punca kita... konflik Ya, punca konflik dalam diri kita. Okey. Uh -huh. Seterusnya ada lagi yang nak kongsi dengan cikgu? Yab, yep, silakan. Siapa lagi nak kongsi? Syarifah nak kongsi lagi. Ah, ha, okey. Ya. Silakan, silakan Syarifah. Cikgu. Hey, ya um, saya. Boleh saya pesan eh? Ah boleh. Silakan boleh. Syarifah. Apakah kesan yang kita akan dapat jika stres ini tidak dapat ditangani? Oh, apakah kesan yang akan berlaku kepada diri ya. kita sekiranya stres ini tidak dapat ditangani? Ya. Okey, terima kasih. Soalan Syarifah Sofina itu ada dalam isi perbincangan kita. Ya. Apabila kita menghadapi sesuatu stres kita akan mengalami mungkin dalam diri kita ini berlakunya murung. Yeah. Okey, kesan dia mungkin kita akan lebih bersifat bersendirian, mm -hmm. kita akan menjadi sedih. So itu kesan yang akan kita lihat selepas ini. Yeah. Sharifah Sofina eh, bagus, terbaik daripada anak murid cikgu. Itulah. Jadi seperti yang kita dapat lihat eh Wujudnya perkara-perkara seperti ini boleh hmm. membawa kepada punca konflik itu. Yeah. Bermula dengan satu perkara, bertentangan dengan apa yang ada pada diri kita, mungkin mm -hmm. salah faham, kadang-kadang yeah. berselisih pendapat perkara kecil, mm -hmm. tapi tak sehaluan boleh menyebabkan berlakunya kon konflik. Very good. Seterusnya kita masuk kepada kesan daripada konflik yang berlaku. Okey. Okay. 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 Kalau kita lihat, kita tahu konflik itu menyebabkan kita rasa Uh, tidak puas hati terhadap seseorang. Mm -hmm. Mesti ada kesan dia. Betul juga. So kesan itu kita nak kongsikan siapa boleh bagi tahu cikgu? Okey, siapa nak kongsi kesan konflik? Okey, okay. siapa? Ahmad mm Qaid tadi. <coughs> Okey, Qaid Zakwan, silakan. Keganasan. Oh, keganasan. keganasan. Betul? Sekiranya konflik itu tidak ditangani, dia boleh menyebabkan berlakunya keganasan. keganasan. Tak puas hati? Ya. Bila tak puas hati, mungkin orang tu nak bertumbuk. Betul. Jadi, keadaan yang negatif itu, itu yang paling bahaya sekali. Ya. Okey, bagus. Keganasan. Okey, seterusnya. Syarifah. Syarifah Puteri Sofina, silakan. Silakan, Adik Syarifah. Bersendirian. Bersendirian. Apabila ada konflik, ya. awak akan bersendirian. So, uh, Syarifah Puteri Sofina pernah rasa nak bersendirian tak? Pernah, cikgu. Pernah? Uh, kenapa awak nak rasa bersendirian tu? Boleh kongsikan dengan cikgu? Kadang-kadang ada kawan-kawan saya yang buat saya jadi macam sakit hati sebab macam uh. nak bersendirian, nak tenangkan fikiran sekejap. Okey, nak tenangkan okay. fikiran sekejap. Mm -hmm. Okey, kalau cikgu tanya kepada Syarifah Sofina, kalau kita bersendirian dalam tempoh masa yang lama boleh atau tidak? Mm -hmm. Okey, okay. bagus. Yeah. So, kita tak boleh uh -huh. terlalu bersendirian dalam satu tempoh masa yang lama. Ada orang dia nak bersendirian sebab dia nak tenangkan diri. Yeah. Seperti kata oleh adik kita tu tadi. Uh -huh. Tetapi untuk satu tempoh masa yang lama, kita kena bijak mengurus stres kita itu tadi. Yeah. Kalau kalau tidak mungkin dia akan memberi kesan yang tidak baik cikgu eh Betul. kepada diri kita. Itu dia. Dan antara kesan konflik yang kita dapat uh, pada hari ini sebelum kita nak sambung Betul. cikgu untuk yang seterusnya kita nak bagi peluang kepada adik-adik kita untuk uh, minum air kejap kan uh, berehat seketika dan anda semua jangan ke mana-mana Jangan stres, jangan ada konflik Kita nak berterihat kembali selepas ini Dalam Teras Didik TV KPM Salam di Didik TV KPM. Alright, cikgu. Kita tadi dah tahu berkenaan dengan kesan dan juga punca konflik dan juga stres. So, mungkin kita nak teruskan sesi pembelajaran kita, cikgu, untuk cara nak mengurus konflik dan juga stres, cikgu. Boleh. Okey, terima kasih. Uh, setelah kita faham tentang konflik dengan stres mm -hmm. Maka kita nak tahu bagaimana cara kita nak menangani stres tersebut yep. Yang ini paling penting sebenarnya yep. Semua orang menghadapi masalah Tetapi yang paling bijak bagaimana cara dia mengurus masalah tersebut mm -hmm. Tapi sebelum kita tengok kepada poin yang cikgu nak bagi Anak-anak murid cikgu, enam orang yang Google Meet di atas talian ketika ini Mereka yep. ada cara mereka masing-masing yep. Kita nak dengar bagaimana cara mereka mm -hmm. Boleh, siapa boleh kongsikan dengan cikgu? Yep. Mungkin kita dengar dua daripada enam cikgu boleh cikgu eh? Okey. Okey, okay. okay, silakan Wazir. Kita mulakan dengan Wazir, wazir. silakan. Wazir, okey, silakan. Saya akan mendekatkan diri kepada Tuhan kerana sakit hati saya akan menjadi tenang dan stres itu akan hilang dengan cepat. Bagus Wazir. Dia akan cuba untuk mendekatkan diri kepada Tuhan mm -hmm. supaya hati dia rasa tenang. Okey, bagus. Eh, Tahniah untuk Wazir. Tepuk tangan untuk Wazir. Yeah. Okey. The last one. Siapa kena kongsi? Seorang lagi yang boleh berkongsi dengan kita silakan. Akif. Okey. Silakan. Saya ada Akif. Saya akan makan makanan seimbang. Oh. Dan saya rasa tubuh tubuh badan saya sangat sihat dan berat itu akan hilang. Oh, wow. okey. Bagus Akif. TP kita pun sama Akif. Sihat. <laughs> okey. Yeah. Apabila Akif kata makan makanan dalam sihat, mungkin itu salah satu cara Akif untuk dia mengatasi stres dia. Yeah. Ada orang bila stres dia nak makan je kerja dia. Betul. Ada orang nak stres dia nak pergi berjalan je kan. Yeah. Jadi kita lihat sama-sama bagaimana cara kita nak mengurus konflik dengan stres. Yeah. Yang pertama, belajar cara kawal perasaan marah. Mm -hmm. Cuba semua kita buat. Tarik nafas, hembus perlahan-lahan, tarik nafas, hembus perlahan-lahan. Cuba untuk positifkan diri kita. Yeah. Itu cara pertama kita untuk atas stres. Yeah. Yang kedua, bersikap terbuka jika pendapat kita tidak diterima. Yeah. Apabila kita tak bersefahaman dengan kawan kita, belajar untuk menerima sebab setiap orang tidak sama seperti kita. Yeah. Okey. Mm -hmm. Seterusnya, bijak mengurus masa. masa. Stres itu datang apabila kita rasa macam semua benda kita tak boleh nak buat. Yeah. Takut tak sempat dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi kita kena bijak mengurus masa. Ya. Yeah. Seterusnya Utamakan perkara yang penting sahaja. Buat buat senarai ya. yang utama ke, keutamaan kita letak di atas keperluan ya. so kehendak yang kita letak di bawah sekali bawah supaya sekali, kita ya. boleh buat mana yang paling penting dahulu itu dia seterusnya kita lihat ni ada yang beriadah dan bersenam ya. ini kebanyakan rakyat Malaysia kita buat bila ya. stres pergi ke taman dia akan hilang rasa stres dia ya. jogging bermain bersama kawan-kawan dan sebagainya ya. tapi bila waktu dalam keadaan pandemik sebegini ya. mereka bijak mengurus dengan banyak lagi aktiviti-aktiviti yang boleh dilakukan ya. seterusnya ni Akif kata makan makanan yang seim seimbang. Makan boleh bila stres saya stres saya nak hilangkan stres dengan makan. Makan boleh pastikan seimbang. Itu dia. Sebab yes. jangan jangan tak seimbang cikgu eh. Betul ini juga antara penting untuk mengurus konflik dan juga stres. Baik cikgu kita dah tahu berkenaan dengan contoh uh, punca dan juga kesan stres Betul. dan juga cara nak mengurus konflik dan juga stres. Mungkin cikgu masa sangat-sangat mencemburui kita. Okay. So mungkinlah uh, cikgu boleh buat sedikit rumusan berkenaan apa yang uh, kita belajar hari ini kepada penonton dan juga adik-adik kita dari gugum insya-Allah sedang cakap. Terima kasih. Rumusan daripada pembelajaran kita pada hari ini adalah yeah. pertama sekali semua orang pernah melalui konflik dan rasa stres. Mm -hmm. Tapi membezakan yang terbaik adalah bagaimana dia bijak mengurus yang pertama yeah. dan memastikan dia hadapi masalah tersebut dengan tenang dan positif. Yeah. Dan semua yang berlaku itu ingat ada hikmah di sebaliknya yang yeah. Tuhan jadikan untuk kita mungkin mematangkan kita untuk jadi lebih hebat lagi selepas itu. itu so, dia. tak ada konflik, tak ada stres, jangan fikir masalah, fikir yang terbaik mm -hmm. untuk diri kita. Itu, sentiasa berfikiran positif dan juga sentiasa melakukan apa yang terbaik untuk diri kita. Yang penting, jangan stres, no conflict, no stress. Baik, terima kasih banyak kepada Cikgu mm. kerana sudi bersama kita pada pagi Sama -sama. ini dan juga ada adik di Google Meet kerana sudi bersama kita pada pagi ini dalam subjek kita peringkat Kesihatan, ...peringkat Muzik dan juga tiada konflik serta tiada stres. Sampai berjumpa lagi di lain masa dan di lain ketika kita dalam trust Didik TV KPM dan akhir sekali cikgu untuk penutup kita akan bernyanyi sama-sama lagu tadi untuk anda semua Assalamualaikum dan salam sejahtera jom cikgu Goyang badan Goyang badan